beredar beberapa video memaparkan adegan kejar-mengejar polis peronda dan kereta jenis Proton Satria di sekitar gajang utama tular di laman media sosial sejak semalam. Ketua Polis Daerah Kajang Assistant Commissioner Muhammad Zaid Hassan berkata, dalam kejadian kira-kira 12.30 minit tengah hari semalam, pihaknya dimaklumkan terdapat kejadian kejar-mengejar antara polis peronda dan kereta jenis Proton Satria warna coklat yang dipandu dalam keadaan mencurigakan di sekitar gajang utama. Hasil siasatan mendapati kenderaan suspek dalam masa kejadian telah melanggar beberapa buah kenderaan awam di jalan raya dan sebuah kereta peronda PDRM IPD Kajang semasa kejadian kejar-mengejar berlaku. Suspek kini telah dibenarkan ditahan reman sehingga 24 Mei ini bagi tujuan membantu siasatan. Hasil semakan kedua-dua suspek mendapati masing-masing rekod jenayah lampau melibatkan dadah. Jap mana? Ya. Tak. Aku tepi ni je. Nah.